Uh, seterusnya uh, jika salah seorang di antara kalian bangun tidur ya yeah, hendaknya membasuh kedua telapak tangannya ya yeah, uh, kali uh, sebelum dimasukkan ke dalam berjana kerana dia tidak tahu di manakah tangannya bermalam ya yeah. kerana tu ya yeah, itu dikatakan sebagai uh, uh, Illah dia lah, ya yeah, dia punya sebab dia ya yeah, kerana dia tak tahu kenapa dia kena basuh sampai tiga kali apabila dia bangun tidur kerana dia tak tahu di manakah tangannya bermalam iaitu ya, sebab dia ya baik uh, di antara apa yang kita maksud ya apa yang disebutkan dalam hadis ni terdapat beberapa uh, perkara uh, masalah tentang orang yang bangun daripada tidur ya di mana syarak menetapkan bahawa hendaklah dia jangan memasukkan air uh, uh, tangan dia dalam berjana, dalam baldi... Eh, ...sebelum dia membasuh kedua tangannya sebanyak tiga kali. Ya? Yeah? Maka ini insyaAllah uh, harus kita ambil perhatian. Ya? Yeah? Uh, apabila bangun daripada tidur secara khususnya. Di mana sebelum kita nak ambil wudhu... ...ya? Yeah, basuh tangan. Ya? Yeah? Basuh tangan berapa kali? Tiga kali. Ya? Yeah? Uh, di sini ada perselisihan ulama tentang basuh tangan yang disyariatkan. Adakah uh, apabila bangun daripada tidur secara umumnya ya yeah, secara mutlaknya dengan erti kata siang ataupun malam dua dua kena basuh atau adakah dia khas buat bangun tidur daripada waktu uh, malam ya yeah? Uh, maka kalau kita lihat dalam perselisihan ini ya yeah, ada dua pendapat macam biasalah masalah fiqh mesti ada beza pendapat ya yeah. uh, khususnya dalam masalah-masalah yang tidak ada nafs secara spesifik ya yeah. maka pendapat jumhur mengatakan bahawa dia umum uh, termasuk dalam mazhab syafi'i ya yeah. umum kalau bangun tidur ya yeah, walaupun qailulah qailulah maknanya uh, tidur tidur sekejap pada waktu tengah hari iaitu qailulah eh, qaylullah. sebelum zuhur ya itu itu yang diamalkan oleh Rasulullah itu sunnahnya ya yeah? tak kira uh, pada itu apa pun kalau bangun daripada tidur kena basuh tangan ya itu pendapat yang pertama ada pun pendapat yang kedua mengatakan bahawa tidak sebaliknya dia adalah khas buat bangun daripada tidur malam yeah? Maka dalam perselisihan ini yang mana yang kita kata yang raje ya perlu diputuskan ya. Uh, dilihat kalau kita lihat pendapat yang kedua itu lebih kuat ya pendapat yang mengatakan bahawa membasuh tangan itu wajibnya adalah apabila bangun daripada tidur malam ya secara khususnya adapun siang tidak wajib ya tidak perlu membasuh kedua tangan. Ini kerana beberapa uh, kerana terdapat beberapa petunjuk ya. Yang pertama adalah dari segi lafaz Rasulullah tadi tu, ya. Kerana dia tidak tahu di manakah tangannya bermalam. Nah, saya setuju dengan terjemahan tu. Ya. Tangannya bermalam. Ya, bahasa Arab dia aina batat yaduhu. Batat tu maknanya bermalam. Ah ha, tu memang cantik lah tu. Di manakah tangannya bermalam? Cantik lah tu. Tangan dia bermalam kat mana? Ha. Oh. Maknanya apa? Tangan dia pergi kat mana masa dia tidur malam tu? Ah, ha, Maka disebut malam tu Ya Itu satu Yang kedua ni kerana ada riwayat yang lain Ya Dalam uh, Riwayat Imam Tirmizi Hadis yang sahih Ya Di mana lafaznya uh, Kalau kita lihat Jika salah seorang di antara kalian Bangun tidur Di sini lafaz hadis di sini kan Tapi dalam riwayat Imam Tirmizi Ya uh, Lafaznya Jika salah seorang di antara kalian Bangun Tidur Malam Ya jika stay pada ahadukum mina layli ya maka jelas di situ Rasulullah menyebutkan perkataan malam itu secara spesifik, ya. Yang keduanya di mana tangannya bermalam disebutkan malam itu, ya secara spesifik, ya. Uh, maka inilah pendapat uh, yang uh, rajih ya. Itu pendapat uh, Imam uh, Ahmad dan juga ya, Dawud uh, al-Zahiri, ya. Uh, yang mengatakan bahawa bangun malam uh, secara khusus yang di yang perlu membasuh tangan. Yeah? Wajib. Wajib. Jangan terburu-buru. ada ini terburu jangan. Uh, maka kita lihat dalam masalah wajib basuh tangan ni khusus pada waktu malam itu adalah pendapat Imam Ahmad dan uh, Dawud Abba Hiri dia menyalak berbeza dengan pendapat jumhur yang melihat bahawa siang dan malam kedua kena basuh tangan ya baik <tuh> itu uh, apa ni uh, permasalahan tentang bangun tidur adapun tentang masalah yang disebutkan oleh ustaz kita ya apa hukum membasuh kedua tangan ini ya yang kita dah tahu iaitu apabila bangun daripada tidur malam apa hukum membasuh kedua tangan itu sebanyak tiga kali? Ya. Kalau hakikatnya kalau kita lihat lafaz Rasulullah, ya, falyaghsil yadayhi. Hendaklah dia membasuh kedua tangannya. Itu kata apa tu? Ya. Kata suruh, ya fi'il amar. Falyaghsil. Hendaklah dia membasuh, ya. Maka itu kata suruh dan secara prinsipnya di dalam dalam kaedah usul fiqh kata suruh maknanya wajib seperti mana kata larang maknanya haram maka di sini Rasulullah menggunakan kata suruh maka dia berarti wajib walaupun ada pendapat yang kata sunat tetapi kalau kita lihat lafaz hadisnya zahir lafaz hadisnya menunjukkan dia adalah wajib dan tidak ada dalil-dalil yang yang lain yang menunjuk sebaliknya ya yeah? wajibnya membasuh tangan sebanyak tiga kali apabila bangun tidur malam. Perhatikan ya, perkataan wajib tu. Ya, maknanya kalau kita tak buat berdosa. Ya, itu insya-Allah jelas. Itu definisi wajib. Ya buat dapat buat dapat pahala tinggal dosa. Jadi perhatikan kewajipan kita membasuh tangan, ya. Soalan. Tahu silingan. Adakah khas dalam kita nak masukkan tangan dalam berjana saja ke macam mana? Hmm? Ah, tu dia. Mungkin banyak kita daripada kita tak guna berjana pun. Apa kelas? Kena pipe. Ha? Huh? Ya. Yeah. Apakah kalau pipe <coughs> tak payah? Perhatikan Soalan Eh takpe ni soalan sampingan pula Kenapa disuruh kita membasuh tangan sebelum masuk dalam pejalan? Ha? Tu, ha? Itu eh, tunggu dulu <tuk> eh, Itu coming coming On the way Kenapa disuruh kita basuh tangan sebelum masuk dalam bejana? Barakallahu fik Adakah masalah pada bejana ke masalah pada tangan? Kalau kita perhatikan Rasulullah dah kata dah. Kita dah sebut dah illah tadi tu. Sebab dia. Kerana seorang kamu tidak tahu di mana tangannya bermalam bukan di mana bejananya bermalam. Bejana tu tak ada masalah. Air dalam bejana tu tak berdosa. Tak bersalah. Mas, ini, ni ni tangan kita ni yang problem Maka Kita perhatikan, kalau kita nak guna air pipe sekalipun Kita nak membasuh anggota wuduk kita dengan apa? Dengan tangan. Ha? Tangan tu tetap akan terpaksa digunakan Maka kerana itu kita kata ya Tangan itu dalam apa juga keadaan ya Wajib dibasuh sebanyak tiga kali ya Perhatikan Ya Sebelum nak Uh, ambil wuduk. Maknanya kalau kau tertipu hati so, uh, afwan banyak pula soalan. Tak ada tak ada pusing-pusing. Soalan yang terang insya-Allah. Bila nak ambil wuduk, apakah anggota pertama yang dibasuh? Siapa yang kata tangan salah? Siapa yang kata muka itu yang betul? Perhatikan surah Al-Maidah ayat yang ke-6. Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila sholati Fagsilu wujuhakum Basuh muka kamu Wa aidiakum ilal marafiq Tangan kamu sampai Apa ni? Siku Wamsahu msahu biru'usikum Dan sapu kepala kamu Wa arjulakum ilal ka'bain Dan kedua uh, kaki kamu sampai buku lali <coughs> Maka kita lihat anggota wuduk kita ada berapa? Muka, tangan, kepala, kaki. Empat. Dimula dengan muka. Mana datang tangan? Tangan bu. Yang mula tu. Ya, yang mula dia mula dengan muka bukan tangan. Ya. Maka masalah membasuh tangan ni, ya, sekeras buat apabila bangun daripada tidur. Kerana tangan kita itu ketika itu dia tidak bersih. Ya dikhawatiri ada kekotoran dan sebagainya, ya. Itu ya, itu yang dapat kita katakan, ya. Baik. Uh, juga faedah yang dapat kita ambil, ya, adalah kewajipan kita membasuh tangan, kedua tangan sebelum ya kita mengambil wudu, ya. Zahirnya seperti mana yang kita lihat dalam lafaz hadis, ...adalah kerana kedua tangan itu seperti mana yang kita kata... ...kerana Rasulullah kata, kerana kamu tidak tahu di mana kedua tangan kamu bermalam. Dengan erti kata apa? Dengan erti kata lain, dikhawatiri tangan itu uh, kotor. Tapi perhatikan, itu juga istimbad. Uh, bukan secara uh, nas. Kerana Rasulullah tak kata kerana kedua tangan kamu Kamu tak tahu di mana kedua tangan kamu bermalam dan dia telah kotor Rasulullah tak kata kotor tu Apa yang Rasulullah kata kerana kamu tidak tahu di mana kedua tangan kamu bermalam Itu je Maka di sini kita kata yang dapat mafhumnya adalah kotor Tapi itu mafhum bukan nas Dan mafhum ini boleh jadi betul boleh jadi tak betul boleh jadi ada maksud yang lain maksud yang maknawi yang kita tak tahu bukan zahir bahkan ramai daripada kita bila bangun daripada tidur tangan kita okey je wangi harum je kan maka apakah di sini dia boleh kata weh aku tak payah basuhlah apatah lagi dia sebelum tidur dia pakai glove lagi Eh negara sujud weh. Apakah keadaan-keadaan macam ni dia tak perlu basuh tangan? Kita kata di sini dia tetap kena basuh tangan. Kerana Rasulullah tak kata kecuali tangan kamu bersih saja. Eh, kalau kamu kotor kena basuh. Rasulullah tak kata macam tu. Ya. Yeah? Maka itu hanya dapat kita mafhum saja. Ya, yeah? adapun mafhum ini tidak boleh dijadikan sebagai uh, uh, hukum, ya. Yeah? Uh, khususnya kalau dia ada kebarangkalian. Ya, boleh jadi mafhum ni betul, boleh jadi uh, tak betul, ya. Dia ijtihad, ya barakallahu